Okay, yang ni breast pump autumn bliss single electric breast pump. Cara nak guna dia, untuk on tekan on button. Okay, dia akan masuk level 1 ialah untuk massage, untuk urut ataupun untuk bagi urut breast supaya susu boleh keluar. Lepas guna dalam 1 minit, mami boleh tukar kepada expression mode dengan tekan tambah. Masuk level 2. Sini dia tunjuk 2 bar, menunjukkan dah masuk level kedua. Kalau nak tingkatkan lagi, dia punya level boleh tekan tambah, masuk level ketiga. Kalau nak kurangkan, tekan tolak ni. Okey. So dia ada 5 level. Level 3, ni level 4, ni level 5. Kalau nak tukar balik kepada massage mode, mami terus turun.